Jenayah cyber, apa kesannya terhadap masyarakat? Pelanggaran harta intelek, adakah anda sebahagian daripadanya? Hai, saya Anissa Ahmad. Ikuti perkongsian saya untuk mengetahui sebersedikit berkenaan e-peraturan dalam siri video pendek Etika Digital. Kita mulakan dengan e-peraturan. E-peraturan merujuk kepada pengurusan komunikasi dan penggunaan teknologi dengan betul. Seperti diketahui, kemajuan teknologi berkembang dengan mendadak sejak kebelakangan ini. Secara tak langsung, ia sebenarnya mempengaruhi aktiviti seharian kita. Sebagai contoh, dalam bidang pendidikan, kesihatan, perniagaan dan juga pentadbiran. Malah, ianya juga mampu memberi impak dari sudut positif mahupun dari sudut negatif. Kini, terdapat pelbagai ancaman cyber yang mampu memberi kesan buruk kepada masyarakat amnya. Ancaman ini menggalakkan aktiviti-aktiviti jenayah dan ketidakadilan sosioekonomi di kalangan masyarakat. Ancaman cyber ini juga dikenali sebagai jenayah cyber. Bercakap berkenaan jenayah cyber, tahukah anda apa itu jenayah cyber? Jenayah cyber adalah jenayah yang dilakukan menggunakan internet, sama ada menggunakan komputer atau apa-apa peralatan yang boleh dihubungkan dengan talian internet. Jenayah cyber juga dikenali dengan jenayah komputer, jenayah digital, e-jenayah dan jenayah elektronik. Kenapa berlakunya jenayah cyber? Pertama, faktor manusia. Sifat manusia yang inginkan keseronokan melayari internet dan sifat ini tahu tetapi tidak faham ilmu keselamatan cyber. Kedua, faktor proses. Tiadanya garis panduan dan polisi yang dapat melindungi dari serangan cyber dan tiada audit dalam menentukan tahap keselamatan juga menjadi punca. Ketiga, faktor teknologi itu sendiri yang berkembang, bercambah dengan canggih dan juga pantas menyebabkan sukarnya membendung jenayah cyber. Baiklah, seterusnya kita lihat pula kategori dalam jenayah cyber. Kita boleh kelaskan jenayah cyber kepada empat kategori iaitu jenayah cyber individu, jenayah cyber organisasi, jenayah cyber harta dan jenayah cyber masyarakat. Jenayah cyber individu sudah tentu mensasarkan individu. Sebagai contoh, kes pancingan data atau phishing, penipuan, spam, pengintipan cyber atau lebih dikenali cyber stalking dan banyak lagi. Bagi jenayah cyber organisasi pula, ia mensasarkan organisasi. Biasanya, jenis jenayah ini dilakukan oleh penjenayah termasuk serangan perisian hasad dan serangan penafian perkhidmatan. Seterusnya, jenayah cyber harta. Jenayah jenis ini mensasarkan harta seperti kad kredit atau apa-apa yang berkaitan dengan hak harta intelek. Dan akhir sekali, jenayah cyber masyarakat. Jenayah cyber masyarakat merupakan bentuk jenayah cyber yang paling berbahaya kerana ia termasuk dalam keganasan cyber. Okey, kita dah tengok tadi apa itu jenayah cyber, punca dan kategorinya. Apa kata kita lihat pula contoh-contoh jenayah cyber? Kita mulakan dengan phishing atau juga dikenali dengan pancingan data dan penipuan. Phishing merupakan ancaman paling serius kepada syarikat terutamanya. Malah syarikat besar tidak terkecuali dengan ancaman ini. Syarikat seperti Google, Facebook juga mengalami kerugian jutaan ringgit akibat aktiviti ini. Phishing ialah sejenis serangan yang mensasarkan pengguna untuk menipu mereka dengan kaedah mendapatkan maklumat sulit seperti maklumat perbankan, nombor ID, kata laluan, nombor kad ATM dan apa-apa maklumat yang diperolehi melalui laman web perbankan palsu yang menyerupai laman web perbankan asal. Bila anda isi semua butiran dan hantar melalui laman web palsu ini,
maklumat tersebut dapat diperolehi oleh penjahat cyber untuk mendapatkan akses ke akaun perbankan internet anda. Contoh kedua, kes kecurian identiti. Kecurian identiti berlaku apabila penjenayah cyber menggunakan data peribadi orang lain seperti nombor kad kredit atau gambar peribadi tanpa kebenaran mereka untuk melakukan penipuan dan jenayah. Contoh ketiga pula, serangan ransomware. Serangan perisian tebusan adalah jenis jenayah cyber yang sangat biasa. Ia adalah sejenis perisian hasad yang mempunyai keupayaan untuk menghalang pengguna daripada mengakses semua data peribadi sistem yang telah disulitkan. Mereka kemudiannya akan meminta wang tebusan untuk memberikan akses kepada data yang telah disulitkan. Seterusnya, hacking atau menggodam. Hacking atau menggodam adalah menyalahgunakan rangkaian komputer. Istilah ini merujuk kepada jenayah capaian tanpa kebenaran kepada komputer atau rangkaian sendirian. Penyalahgunaannya sama ada dengan menutup fungsi sistem atau mengganggu data yang telah disimpan atau pendekatan haram yang lain. Seterusnya, penyebaran pengedaran bahan tidak bermoral. Ia merupakan perbuatan menyebabkan aktiviti-aktiviti haram seperti pengedaran dadah, pelacuran, pengubahsuaian wang haram, perjudian, pornografi kanak-kanak dan perdagangan senjata secara atas talian. Dan contoh yang terakhir, pelanggaran hak cipta harta intelek. Pelanggaran hak cipta merupakan perbuatan menyalin bahan-bahan yang mempunyai hak cipta tanpa kebenaran untuk kegunaan peribadi atau perniagaan. Tahukah anda apa itu hak cipta? Hak cipta adalah hak eksklusif yang diberikan oleh undang-undang untuk tempoh masa tertentu kepada pencipta karya bagi mengawal penggunaan karya mereka. Perlindungan hak cipta di Malaysia adalah berasaskan kepada Akta Hak Cipta 1987. Karya-karya yang layak mendapat perlindungan hak cipta ialah karya sastra, karya muzik, karya seni, filem, rakaman muzik, siaran dan juga karya terbitan. Pelanggaran hak cipta merupakan mana-mana tindakan seperti berikut. Alhamdulillah, kita telah sampai ke penghujung video untuk siri ini. Diharap dengan perkongsian ini, sebersedikit dapat memberi kesedaran kepada kita tentang e-peraturan dalam etika digital. Sekiranya anda merasakan video ini banyak memberi manfaat kepada anda, apa kata anda kongsikan video ini dengan yang lain? Untuk itu, sila tekan like, tulis komen yang baik-baik dan sharekan link video ini dan jangan lupa tekan subscribe. Jumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.